Kenapa tak fikir sebelum buat? Tu aja aku fikir. Tu aja aku tanya. Dia mau duit saja. Kan? Orang Malaysia lagi nak motor tak kerja. Dia dianggap macam Indonesia. Tak boleh macam tu. Kau nangis buaya kau. Saya, Jonathan Heri, aktivis bebas orang asal Sabah, ingin menyatakan sikap saya terhadap Sabah dan Sarawak. Hai, halo geng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan saya, Zainal Story. Sebelum video ini saya mulai, gimana kabarnya kalian semua? Semoga semua yang menonton video ini baik-baik saja, dimurahkan rezekinya, selalu berpikiran yang positif dan dijauhkan dari mara bahaya oleh Tuhan Yang Maha Esa. Tadi saya menemukan salah satu video yang sungguh-sungguh sangat memalukan. Saya sebagai warga Indonesia, nama baik Indonesia tercoreng hanya dengan satu wanita Konoha. Demi ringgit, dia orang rela lakukan apapun dan dikasih kebaikan macam inikah pembalasannya. Kenapa tak fikir sebelum buat? Tu aja Semalam aku fikir. ngece, sekarang mau Tanya. diserahkan Dia mau imigrasi duit saja. nangis. Kan? Orang Malaysia lagi nak motor tak kerja. Dia dianggap macam Indonesia. Tak boleh macam tu. Kau nangis buaya kau. Iyalah. Nangis buaya. Enggak setulus nangis dia. Tak penyesalan tu tak ada. Keluar dari kampung, kita minta ampun dengan mak dulu kan. Apa di tanpa sini apa jadi? Sikit dah izinkan. Supaya dia tak buat lagi masalah ini. Sekarang awak sudah kena pegang. Ini bukan Handset adik, dia tadi mana? bukan adik. Jangan bagi bukan handset anak dia. Saya buat Ada suruh dengan awak kamu. masuk megang. Jangan bagi Abang dia. sendiri suruh buat awak masuk. Apa? Orang baik atau buat jahat. Kau orang baik, kau buat jahat. Nah, betul kata abang tu. Lain kali jangan sentuh keluarga orang. Tahu? Takkan kau tak fikir lah. Dia cakap kata tak tahu ada bini. Padahal dia udah tahu. Lengong betul. Saya tak tahu kalau abang tu ada Saya tanya bini, orang dia cakap. Saya minta maaf lah. Awak dengar hantar apa cerita? Sebelum kena pukul. Dalam rumah ni kau buat maksiat dalam rumah. Tak ada bang. Jangan tipu. Tak ada abang buat apa-apa di sini. Lihat tak Allah tak ada bang. Tengok Miron. Tak ada bang. Tu adik. Tengok Miron. Saya tak ada apa-apa di sini. Tengok Miron. Saya cuma sama abang Sakiran ke sini. Tak ada sama yang Adik lain. abang ada situ. Tak ada buat apa-apa. Sama siapa bang? Jangan kau cakap demi Tak ada Allah. buat apa-apa di rumah. Aku dah cakap tadi kan. Jangan dalam cepat kereta, hantam. Jangan main nama Allah. Jangan. Jangan kau Tak ada. cakap Cuma demi sama Allah. abang Sakiran kan. Tadi kan kau nak tadi Sama kau Abang main Sakirun. nama Allah juga. Tapi kau kata tak Jangan. dapat 2000 tu, tak Jangan, dapat jangan. 2000. Dan cuma sama abang Sakiran loh kan. Jangan kau Cuma cakap sama demi abang Sakiran. Allah. Abang ni pirasat saya sudah tahu. Tapi cuma sama abang Sakiran loh. Jangan. Tapi di rumah ini kan? Dalam rumah ni jangan. Di rumah ini kan kamu berbuat sama Sakirun kan? Jangan cakap demi Allah. Jujur. Pirasat abang sudah tahu semua. Di dalam bilik ini kau kan sama Sakirun kan? Gelilah. Kau cakap dia Kurian, Kudisen. Aku nggak mau punya suami Kudisen, Kurian. Eh, tu bapak aku gila. Kau cakap macam itu. Teruk bapak aku pun. Jangan. Jadi betul lah. Dia cakap buat macam maksiat tu. di sini. Saya tak mau punya Dengan kamu Sakirun. Kudisen, Kurian. Buat tu. Saya tak mau punya suami macam kamu. Ya, Ada? punya silap ni. Masih ada nih. Nanti aku dengarkan ya. Kita Tahu? kalau ikut Di belakang kita. Dia masih berhubungan. Semua bodoh lah. Saya baik-baikan sama Bang Sakirun. Masih pece-pecean. Kenapa kalian yang kacaan ni yang sibuk? Dia cakap. Sibuk lah tu laki orang. Sibuk lah tu bapak aku. Bodoh. Kita ada telefon bukan untuk Aduh, sampai ketawa-ketawa dia. Aduh, pusing lah saya tengok kalian. Katanya. Macam mana tak sibuk? Bapak aku ada bini lagi. Dia macam gak ada salah. Dia kirim suara itu. pijak saja. Udah gila kontol. Situ pijak mana? Wow, Gila kontol. wow. Satu gila tempek, satu gila kontol. Astagfirullahaladzim. Pepek. Geram aku. Satu hari nggak dikencot sama laki-laki, gatal ini pepeknya nih. Iya kan? Astagfirullahaladzim. Gatal pepekmu kan?
Sekarang Satu hari. awak nak La ilaha illallah Muhammad Panggil bang. Rasulullah. Orang-orang bang. Tak. tiga. Awak Anak ingat 3. macam ni? Ah. Aduh, sayang. Kurasa pun anak dia di Indon gak ada bapak. Kok peran dia macam ini. Ya kan? Gak ada bapaknya kan di kampung? Ada. Ada. Tapi Kau cakap semalam meninggal dah. Ya memang ada bapak. Maksudnya bapak tak ada katakan ni. Maksudnya entah anak-anak apa. Ada bapak. Benar meninggal memang. Kau cakap sama dia, Dia mak orang kamu mana sakit ya? di Memang iya kampung. mama sakit kak. Jadi semalam itu kau telepon mama jualan. Ah. Mama sakit memang mak jualan kak. Memang mak aku sakit. Mama Banyak kau kuat sakit tipu, boleh jual kan? Ada duit kan? Mak aku sakit, boleh dia bergerak ke babi? Hah? Aku nak tanya kau, mak aku sakit boleh bergerak ke? Jangan ya kak, sabar ya kak, jangan dipukul. Itu nanti laki-laki tu mari, betul kata kamu uang sama dia. Nah, kalau tak ada, Kalau tak ada, Ada kak. kalau tak ada, mati ini ya, aku. Ada kak. ini ya. Ada kak. Itu ada batu kuat itu ya, Eh. tokokkan di kepalamu. Itu lelaki ya. Awak kena 1 tahun, awak boleh bagi dia duit. Kau tengok nanti datang sini, apa jadi? Kurasa itu yang dibilang mantan dia, itu yang dibilang mantan kamu. Iya kak. Tengok nanti. Mantan suami dia cakap. Mati. Malah itu orang tuh sudah memati. Katanya tadi dah mati mantan suaminya. Mantan suami dia cakap. Apa kata? Mantan suami kau nak cari laki lain pula. Kau cakap di Pahang mantan suaminya. Sekarang di mana? Paham kak. Faham kat mana biar faham kat mana? Paham nggak tahu di mananya dia tempat Takkan kerja. tak tahu. Dia tempat kerja tak tahu macam di pantai-pantai gitu taruh batu. Oh, itu tanya. Faham kat mana? Faham ni banyak. Tak tahu Paham di mananya kak. Dia tak Aku kasih tahu. dia aja muka dia nih yang jahanam ini. Aku tadi udah panas tadi pagi dia kirim suara macam itu. Macam ngejek adik. Tengok sikit. Kasih dengar sikit. Alah jangan larang. Hey. Dengan laki-laki kak gini. Kau sekarang mau dikongkek orang? Biar ku panggilkan. Mau berapa orang? Mau berapa orang? Oke geng, buat orang yang bingung ya, ini permasalahannya apa? Dan di sini saya terangkan, wanita itu adalah orang Indonesia, saat ini tuh berada di Malaysia dan dia orang TKW ilegal tanpa ada dokumen yang sah, tanpa ada dokumen yang resmi. Lepas tuh nampak ataupun berjumpa dengan warga tempatan Malaysia. Warga tempatan Malaysia itu merasa kasihan dengan kehidupan dia orang tanpa ada dokumen. Lepas itu dibantu dia orang karena kebaikan orang Malaysia ini dimanfaatkan oleh wanita Indonesia ini, geng. Lelaki warga tempatan Malaysia itu seorang lelaki itu pun juga dah punya istri ataupun dah punya pasangan, tapi begitu pedenya karena kebaikan orang Malaysia kepada wanita tersebut. Wanita ini menganggap laki-laki Malaysia ini suka dengan dia. Lepas tuh wanita ini selalu menggoda, setiap hari menggoda, menggoda sekaligus memfitnah ini, memfitnah agar dia orang itu baik karena nampak orang Malaysia ini punya uang. Jadi yang sebetulnya wanita Indonesia ini hanya minta uang ataupun merompak dengan percintaan. Dan setelah ditelusuri, ternyata wanita ini pembohong. Cakaknya berbelit-belit, ketika dah ketangkap basah, nak dilaporkan nak diserahkan oleh pihak yang berkewajiban imigrasi, menangisnya pun kurang tengok sendiri, macam nak tipu-tipu. Di sini saya bukan menunjukkan keburukan ataupun kejelekan warga saya sendiri, warga Indonesia yang berada di Malaysia, melainkan ini sebuah contoh yang tak patut ditiru. Apabila orang Indonesia, orang semua ya, orang Indonesia yang mempunyai mindset ataupun pikiran ataupun sifat yang macam itu, jangan dibawa ke luar negara. Dan ketika kita dikasih kebaikan, pergunakan sebaik mungkin. Jangan dimanfaatkan seperti itu. Tengok ketika warga tempatan Malaysia itu marah, apa yang diucapkan, geng? Kasar memang kasar.
macam kita dengarnya pun tak layak. Tapi apalah daya, emosi dah keluar, kebaikan dah dikasih, tapi pembalasannya macam ini. Tempat tinggal dah dikasih meskipun tak cantik-cantik, tapi kan ya boleh ya. Pekerjaan pun juga dikasih peluang, tapi berbuat macam ini. Kalau ini kita tak terangkan, geng, takutnya nanti seluruh rakyat Indonesia itu kena kecam. Sementara tak semua orang Indonesia itu macam ini. Bukan saya membela negara saya sendiri, tapi namanya manusia, apalagi dalam satu negara berjuta-juta jiwa manusia, tak mungkin mempunyai sifat yang macam ini. Masih banyak orang-orang baik dari Indonesia. Jadi saya harap ya untuk orang Malaysia jangan terlalu ilfil dengan orang Indonesia. Orang Indonesia juga masih banyak yang baik kok, kecuali orang-orang yang macam ini. Memang padan muka ini orang, malu dan memalukan. Saya pun juga merasa geram, merasa malu, entah mau taruh mana muka ini, geng. Dan di video berikutnya saya juga menemukan salah satu video ini memprovokasi antara Malaysia, mengaku orang Sabah dan Sarawak, dan membawa Sabah Sarawak nak keluar dari Malaysia. Wah, ini macam Perdana Menteri ya. Saya akan putar videonya, tapi saya minta bantuan kepada warga tempatan Malaysia, ini orang Indonesia ataupun orang Malaysia, sebab logat bahasa Sabah dan Sarawak itu memang menyerupai Indonesia. Oke, gak usah berlama-lama, langsung kita simak dulu videonya. Saya Jonathan Harry, aktivis bebas orang asal Sabah, ingin menyatakan sikap saya terhadap Sabah dan Sarawak. Saya ingin membawa Sabah dan Sarawak keluar daripada kesatuan Malaya. Karena Malaya selama ini menjajah Sabah dan Sarawak selama 61 tahun. Hak kita dinafikan. Orang-orang asal Sabah yang bersuara untuk memerdekakan Sabah, Malaya aniaya dan tangkap. Hari ini saya menghasut Sabah dan Sarawak agar membuka pikiran, segera membuat referendum. Saya tegaskan sekali lagi, Malaya bukan Tuhan untuk disembah. Yang di Pertuan Agung bukan Tuhan untuk disembah dan ditakuti. Mencabar. Mereka juga manusia yang bertopengkan demokrasi. Sebenarnya mereka adalah penjajah komunis. Saya berani mengatakan dan tegas mengatakan hal ini, bahwa Malaysia adalah negara haram, negara penjenayah, negara teroris, karena menyekap suara-suara Sabah yang menuntut kemerdekaan daripada Malaysia. Kami selaku orang asal Sabah sangat menentang kezaliman Malaysia, negara haram Malaysia yang coba mengganggu gugat kemerdekaan Sabah dan Sarawak. Ingat, musuh kita bukan kaum dan agama, tetapi kekuasaan yang menindas. Kekuasaan yang menindas Sabah dan Sarawak. Jika Malaysia mengatakan Israel adalah penjajah dan Palestina harus merdeka, saya juga mengatakan bahwa Sabah dan Sarawak juga harus merdeka. Harus merdeka daripada penjajahan Malaya selama 61 tahun. Kita bukan hamba di negara kita sendiri. Sabah dan Sarawak kaya dengan sumber alam, tetapi yang menikmati adalah Malaya, negara haram Malaysia yang menikmati. Mereka membiarkan kita miskin.
Mereka memperbudak kita. Mereka melanggar perjanjian 1963 yang telah dipersetujui. Hari ini saya tegas, kita harus membuat referendum supaya kita merdeka. Bukan hanya Malaya saja yang merdeka, tetapi Sabah dan Sarawak. Jika Melayu tidak mau dijajah, Sabah dan Sarawak juga tidak mau dijajah. Hentikan penjajahan ini. Bendera yang ada di belakang saya ini adalah bendera haram, negara haram Malaya yang menjajah kita selama ini. Terima kasih. Saya harap Sabah dan Sarawak membuka mata. Ingat, Melayu bukan Tuhan untuk disembah dan ditakuti. Jika Melayu boleh merdeka daripada penjajahan dahulu kala, mengapa Sabah dan Sarawak tidak mau merdeka? Sabah dan Sarawak juga harus merdeka daripada penjajahan ini. Singapura boleh keluar daripada persekutuan Malaysia. Kenapa Sabah dan Sarawak tidak? Ingat, kepada Ketua Polis Negara Haram Malaysia, segera hentikan penindasan terhadap warga Sabah yang menuntut kemerdekaan. Kami harus merdeka. Sabah dan Sarawak adalah sebuah negara yang membentuk persekutuan Malaysia bersama Malaya, bukan negeri-negeri di Malaya. Kami tidak sama taraf. Negeri Perlis, Perak, Kelantan hanya sebesar telapak tangan, hanya sebesar daerah di Sabah. Kami, Sabah dan Sarawak, sangat besar dan luas. Kami adalah sebuah negara. Ingat, Ketua Polis Negara penjilat pantat Anwar Ibrahim. Kami harus merdeka. Kami harus melawan kamu. Jika kamu berani menghalang kami, maka kes ini akan kami bawa ke Persatuan Bangsa-Bangsa Bersatu atau United Nations. Kamu, warga Malaya atau Kerajaan Malaya, menganiaya orang asal di Sabah dan Sarawak. Kami, orang Borneo, terus melakukan referendum terhadap kemerdekaan kami. Sabah merdeka, Sabah merdeka. Malaya penjajah, Malaya penjajah. Sekian, wassalam. Memang Kantoi sungguh sangat berani ya. Berani menghina raja-raja Malaysia, ketua polis, bahkan sampai Perdana Menteri Malaysia, PMX juga dicabar nih. Untuk orang Malaysia ya, geng ya, orang tandai muka ini, orang cari di Sabah. Data ini orang Indonesia ataupun orang Malaysia yang buat seperti ini. Kemarin baru kita tengok di media sosial, media televisi resminya Malaysia mengatakan bahwa Malaysia memberikan bantuan ke seluruh rakyatnya. Tak kisahlah itu di Sabah kah, di Sarawak kah, di Semenanjung, semuanya sama. Saya sebagai orang Indonesia, saya itu iri dengan kehidupan di Malaysia karena memang jauh berbeda. Nah, kalau abang ini dan rela menghina seperti itu, ada apa dengan di negara abang? Dan abang ini sebetulnya orang mana? Orang Indonesia ataupun orang Malaysia ya? Nah, ini yang menjadi PR orang Malaysia. Sebetulnya orang itu orang Indonesia ataupun orang Malaysia. Tapi memang tak layak lah cakap macam itu. Kalau ada apa-apa benda kan boleh dipertanyakan ataupun boleh diajukan pengaduan-pengaduan tersebut, bukan malahan membuat provokasi, mencoba untuk memecah belahkan Malaysia, negara Malaysia yang aman dan juga damai. Ini ya, saya minta tolong kepada warga tempatan Malaysia, sebetulnya orang ini tuh orang mana? Orang juga boleh tandai muka dia orang. Ini orang Indonesia ataupun orang Malaysia yang berani menghina pemimpin-pemimpin Malaysia, bahkan sampai ke Perdana Menteri.
Saya tunggu komentar korang di video yang berikutnya. Sekian, terima kasih dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.